dalam puasa. Kalau saya boleh terus sekali buka puasa lah dengan family. Sebab saya sekerja bulan puasa ni mungkin buka puasa dengan tim lah kot. Sebab sendiri. Sama? Saya pun sama juga. Bila bulan puasa semua orang pergi Ramadhan Ramadhan. Tapi kita tak ada masa, so kita boleh sebenarnya pergi beli kuih untuk kita. Okey, awak? Awak dah dulu. Saya yang percik. Ikan keling tak pak. Raja tu tak. Saya suka, saya nak air soya cincau. Kuih lopis dengan laksa. Tapi banyak lagi yang sebenarnya kan, tiga tak cukup kan. Cuma kami makan banyak. Okey, kepada semua peminat di luar sana, jangan lupa saksikan drama Mix. 10 malam setiap Isnin sampai Jumaat. Di Suria dan di HD. Selamat menyambut bulan puasa semua. Bye bye, jangan makan. Jangan makan siap.